Apa kerja saya kata? Apa kerja saya hari ini? Bagi dia tiga kerja. Ambil botol lah heavy. Kerja betul-betul kat dekat sana lah. Kerja betul-betul dekat kilang awak lah. Ini ada dua saiz paip. Ni akan masukkan dalam kotak. Ha? Pastikan saiz tu tengok pada kertas ni eh. Okey. Ha. Contoh 5x3. Okey, ni 5x3. Sebiji satu pieces masuk dalam kotak. Okey. 4x3. Ini 4x3. Masuk dalam kotak. Okey, dengan 3 suku. 3 suku. Okey. Ni 3 suku. Asing-asing pastikan tak campur. Baik. Awak punya arahan ni tidak ada maklum balas. Yang saya masukkan maklum balas ni kan, bila awak dah ajar atau bagi arahan, awak kena suruh dia ulang balik. Ulang balik arahan saya tadi cakap. Cakap dia. Ulang balik. Okey, pada dalam sah kata. Okey, Fajri Ramsah. Okey, cik. Ulang balik arahan saya tadi. Yang ini 3.5 air. Ini 5 inci air. Yang ini 2 inci air. Ini satu kotak. Berarti satu saiz satu kotak. Yang ini satu saiz satu kotak. Okey, cik. Ada betul? Lain pula arahan kau.